the derivative of a function. Okay, at the end of this topic, students should be able to compute the derivative of constant, power function, composition function, polynomial function, exponential function, and logarithmic function. Okay, so derivative of constant. Okay, so apa-apa je kalau kita differentiate constant, maksudnya kita differentiate nombor lah kan. Differentiate 1, differentiate 3, differentiate pi ke, kita akan dapat equals to 0. Okay, so look at example 4 ni. Okay, dia differentiate 1 dapat 0. Differentiate in square root of 5 pun dapat 0. Differentiate negative 4 pun dapat 0. Differentiate pi pun equals to 0. Okay, so derivative of a power function. Okay, so power function ni yang ada power. Okay, let's say we have x to the power of n. So kalau kita differentiate n tu bawa ke depan, dia jadi n x to the power of n ni kita minus 1. Okay, so macam ni kan y equals to x cube. So differentiate x cube, dia dapat 3 bawa ke depan. So kuasa dia ni kita tolak 1. So we have 3x square. B, y equals to x to the power of 4. So dapat 4 x to the power of 3. Sebab 4 minus 1, 3. So 4 to the power of 4 times x cube. Okay, so yang ni kita kena tukar dululah. Dia jadi x to the power of 1 over 2. Baru kita senang differentiate kan. So bawa pergi depan, jadi 1 over 2. X 1 over 2 ni kuasa ni minus 1. So bila minus 1 dia jadi negative 1 over 2. So bila negative dia akan jadi ke bawah lah. So jadi 1 over 2 square root of x. Okay, yang ni kita tukar dia kepada x to the power of 2 3 over 2. Power x to the power of 3 over 2. Okay, so d square root of x cube dx equals to d dx x to the power of 3 over 2. So akan dapat 3 over 2x. 3 over 2 ni kita minus 1. Okay, so minus 1 dia akan jadi 3 over 2x to the power of 1 over 2. So the answer is 3 over 2 square root of x. Okay, so yang lain boleh buat sendirilah. Kan? Yang ni akan dapat apa? Yang ni kita tukar dulu kuasa x kuasa negatif 2. X kuasa negatif 2. Baru kita differentiate. So dy dx dia sama dengan negatif 2. X negatif 2 tolak 1. So dapat negatif 2 x kuasa negatif 3. Okay, so bila kuasa negatif tu maksudnya dia dekat bawah ni lah. Ni jawapan dia. Okay, yang ni pun sama. Dia akan jadi x kuasa negatif 5. So dy dx dia sama dengan negatif 5. X negatif 5 minus 1. So negatif 5x minus 6. Okay, so negatif 5 over x to the power of 6 lah. Okay, so yang ni pun tukar dulu lah kan. Yang ni akan jadi x to the power of negative 1 over 2. Yang ni x negative 5 over 2. Okay, so differentiate dia negative 1 over 2 x negative 1 over 2 minus 1. Okay, akan dapat negative 1 over 2 x negative 3 over 2. So the answer is negative 1 2x 3 over 2 dy dx
equals to negative 5 over 2 x negative 5 over 2 minus 1. So negative 5 over 2 x ni dia akan jadi negative 7 over 2. Okay, so negative 5 over 2 x to the power of 7 over 2. Okay, yang tu untuk power kan. Okay, ni derivative of a polynomial function. So polynomial function ni maksudnya ada depan ni skala macam ni kan, 2 ni. So kita letak ke depan lah 2 ni. Okay, so macam yang ni 2x cube kan. So bawa pergi depan, 3 bawa pergi depan. So 2 darab 3 x to the power of 3 minus 1. So dapat 6x square lah. Okay, yang ni 4 1 over 2. Okay, so dy dx dia equals to 4 times 1 over 2 sebab yang ni bagi depan kan. So x kuasa dia 1 per 2 tolak 1. Okay, so jadi yang ni boleh cancel dapat 2. Okay, so 2 x negatif 1 per 2. So jawapan dia 2 square root of x. Okay, macam yang ni. Kita ada 1 per 2 x kuasa 3 per 2. Okay, so dy dx dia equals to 1 over 2. Lepas tu yang ni bagi depan 3 per 2. Lepas tu x 3 per 2 tolak 1. So kita akan dapat 3 over 4 x 1 over 2. Ataupun 3 over 4 square root of x. Okay, yang ni 1 over 4 x to the power of negative 1 over 2. Kan, so dy dx equals to 1 over 4. Lepas tu negatif 1 per 2 x tolak 1 kan. Okay, so dapat apa ni? Negative 1 over 8 x to the power of negative 3 over 2. So dapatlah negative 1 over 8 x to the power of 3 over 2. Okay, yang ni derivative of a composition function. Composite function ni maksudnya kita dalam function tu ada function lain kan. Macam yang ni function dia, dia ada kuasa kat luar ni. Lepas tu kat dalam ni ada function lain. So maknanya kita kena differentiate kuasa dulu. So differentiate kuasa 4 bawa ke depan. Lepas tu kuasa ni kita tolak 1. Sama macam yang power tadi lah. Cuma bezanya kat sini ada power lagi, ada function lagi kan dalam bracket tu. So apa yang kita perlu buat, lepas kita dah differentiate kuasa tu 4 ke depan. Lepas tu 4 ni minus 1 kan. Okay, so kita kena differentiate juga yang dalam bracket ni. So differentiate yang dalam bracket ni dapat 6x square. So the answer is 24x square times 2x cube minus 1 cube. Okay, yang ni kita differentiate kuasa dulu. Kan, differentiate kuasa 5 tu bagi depan. Lepas tu ni salin balik. Lepas tu kuasa ni kena tolak 1. Kan, lepas tu dah siap differentiate kuasa ni. Kita differentiate yang dalam bracket ni. Differentiate x square dapat x square dapat 2x. Differentiate 3 ni 3x cube dapat 9x square. Okay, so kita simplify dapat yang ni darab ni dapat 10x. Ni darab ni dapat tolak 45x square. Lepas tu yang ni x square minus 3x cube kuasa 4. So ni jawapan dia.
Okay, macam ni kita tukar dulu depan atas jadi negatif 7. So, buat macam biasa lah. Differentiate kuasa dulu. So, negatif 7 ke depan. Lepas tu yang ni tolak 1. Lepas tu baru differentiate dalam bracket ni. Differentiate 3x cube dapat 9x square. Differentiate negatif 4 dapat negatif 4x dapat negatif 4. So, simplify dapat ni lah. Okay, yang ni pun sama. Kita tukar dulu dia jadi 1/2 2x cube minus 9x square to the power of negative 5. So, kita pun differentiate dia. Kita dapat 1/2 darab dengan negatif 5 darab 2x. Kita salin balik yang dalam bracket ni. Lepas tu negatif 5 minus 1. Lepas tu differentiate yang dalam bracket ni. Dapat 6x square minus 18x. Okay, so kita simplify. Dapat negatif 5/2. 6x square minus 18x. Yang ni 2x cube minus 9x square to the power of 6. Ataupun kita tulis balik negatif 5. 6x square minus 18x over 2x cube minus 9x square to the power of 6. Okay, so yang lain. Yang ni jawapan dia. Okay, yang ni awak tukar juga. Dia jadi x to the power of 4 plus 2x 2/3. Okay, so differentiate dia. Differentiate kuasa dulu kan. 2/3 x to the power of 4 salin balik yang dalam bracket tu. Okay, 2/3 minus 1. Lepas tu differentiate yang ni dapat 4x cube plus 2. Okay, so yang ni dapat 2/3 x to the power of 4 plus 2x kuasa negatif 1/3 times 4x cube plus 2. Okay, so simplify. Dapat 2 times 4x cube plus 2 over 3 x power of 4 plus 2x kuasa 1/3. Okay.